garnish. Chicken. Kita kekai na. Pakai mana? Ini lagi luar dah, ini mana tu? Pakai kan? Mantap je kan? Boleh kami? Ini lepas ni kan? Ambon dia tu lah kita buron. Ada tu? Ani. Ni ada siapa ni? Ani wah, ani wah, ani wah, ani wah.
තියෙනවා නේද නෙමෙයි. එන්නේ අපි ඔය ඉන්නේ හොඳට Please subscribe my channel.